future, I would really love to pursue a career in technology, and this program really helped me a lot. Program ini sangat bagus untuk development, design thinking. Anak-anak you can boleh belajar graphic design, EVR dan sebagainya. Satu program yang bagus untuk pendedahan anak-anak kita. It's a positive and good program. If you continue doing what you like, you can find a job in the future that's related to what your hobby is. This program should continue so that in future the technology can build up in younger kids too. Innovation, best. Innovation, the best. Innovation is the best. Saya Lord Dini Zulaika binti Muhammad Astri daripada Sekolah Mahat Muhammadi Perempuan, Group First, Group Pertama. Nama grup kami Embry. Untuk nama idea, kami memberi nama produk kami Breeding sebab nama produk kami ni kompos. Satu baju organik yang homemade lah, kita buat sendiri. Okay. Kenapa idea atau produk ini dipilih? Kerana untuk makluman, semua ahli grup kami ni merupakan pelajar asrama. Dan kami mendapati banyak lebihan makanan di dalam makan selepas pelajar dimakan. So, kami mengambil masalah itu untuk membuat baju ni. Baju ni baju ni merupakan dari lebihan nasi dan kulit telur. Dapat. Okey, teruskan. Okey, deskripsi produk kami ni nasi tu kami akan campur dengan kulit telur dan kami akan ambil air selepas nasi tu diperap dalam beberapa hari dan air tu boleh digunakan sebagai baja. Okey. Untuk berapa ramai pengguna tu sasaran produk kami ni untuk suri-suri rumah yang baru berjinak-jinak untuk tanaman. Sekarang dah ada orang beli belum produk korang? Belum lagi. Belum lagi eh. Sekarang produk di level mana eh? Dah siap ke ataupun masih idea? Proses. Masih proses nak siapkan ah. Ya. Okey, terima kasih banyak. Thank you Nick. And then boleh kita dengar dari sekolah Cikgu Fikri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar kau? Dengar. Okay. Kami daripada kumpulan 2 Ma'had Muhammad Perempuan. Dengan nama produk kami, Staple. Okay, firstly nama grup kami ialah Meraki dan kami bawakan produk Jambalim Bank Renas yang diberi nama Staple. Okay, kenapa idea ni dipilih? Idea ni dipilih sebabnya objektif utama kami ialah untuk mengelakkan longgokan belimbing dan untuk elakkan pembaziran. Lagipun macam kita tahu belimbing ni dia tak banyak permintaan. Jadi kami fikir untuk ambil belimbing jadikan nanas. Tapi kami rasa macam pelik kalau belimbing saja. So kita orang gabungkan dengan nanas sekali untuk ambil manis buah nanas tu juga. Untuk melengkapkan rasa jam tu lah. Deskripsi idea ni kita orang plan untuk packaging. Kita orang nak buat dalam bentuk sachet supaya nanti senang untuk bawa ke mana-mana, sebab target market kita orang ni ialah orang yang berkerjaya, contohnya student. Kadang-kadang kita ke tak sempat nak breakfast pagi dekat rumah. So dengan adanya sachet ni, kita boleh bawa pergi sekolah satu sachet tu terus. Sachet.
Lepas tu berapa ramai pengguna. Kita orang try sesama kita orang dulu. And macam saya ayat tadi, target kita untuk semua orang yang berkejaya dan sesuai untuk pelbagai jenis lapisan masyarakat. Tapi kita orang tak galakkan kepada ibu mengandung sebabnya mengandungi nenas. Okay. Alright, thank you so much. So sekarang ni produk masih dalam pembangunan ke atau dah ada? Pembangunan. Okay, terima kasih. So kita ada satu jam nenas, lepas tu kita ada satu buat baju. Alright, next. Boleh kita dengar dari sekolah Cikgu Fikri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari sekolah Mak Tafisah Nurul Hidayah. Nama idea kami adalah Tante Jus. Kenapa dia dipilih? Sebab sayur ni kurang diminati, jadi kalian ramai. Jadi macam buzzer kalau tak makan. Itu deskripsi idea ni menggunakan buah tempatan dengan sayur. Dia capur, sayur ngebu. Untuk menarik minat budak ataupun orang dewasa untuk makan sayur ni. Minum sayur. Jadi kita kurang pembazir lah. Kita boleh beli. Menggunakan buah tempatan. Lepas tu target untuk penggunanya lebih kurang 100 orang. Sekarang dah siap ke jusnya ataupun masih dalam proses pembuatan? Dalam proses. Okey, baik. Terima kasih. Siapa nama ni? Ada satu kumpulan. Okey. Boleh ke kumpulan seterusnya? Terima kasih. So kita ada jus, kita ada jam, lepas tu kita ada baju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama produk kami Protos Coffee. Latar belakang sekolah kami, nama sekolah kami ialah Mak Tafisah Nurul Hidayah. Saya memilih idea kerana ramai kanak-kanak yang kurang minum kopi. Kopi. Waktu kami idea kami untuk supaya kanak-kanak minum kopi dengan meletakkan buah dalam kopi. Anggaran orang yang kami cadang untuk menggunakannya antara 100 ke 200 orang. Okay, so sekarang produk dalam pembangunan atau dah jadi? Dalam proses. Dalam proses. Okay, terima kasih banyak sekolah Cikgu Fikri dari Ma'at tadi. So sekarang kita dah ada 4 produk, which is kita dah ada jus and then kita ada kopi buah. Kita ada jam belimbing plus pineapple dan juga baja. So boleh kita dengar daripada sekolah Cikgu Wan Nur Hayati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Faiz Azri bin Muhammad dari Fahad Muhammad ada lagi, kumpulan satu Fruity Sushi. Bagi kumpulan kami, seperti yang kita tahu, kita kumpulan kami membuat sushi menggunakan buah-buahan. Menggunakan buah-buahan tempatan. Mula-mulanya kami menggunakan potongan buah segar seperti seperti buah mangga ataupun kita menggunakan rambutan dan lain-lainlah. Kita menggunakan buah-buahan segar, lalu kita inovasikan balik daripada menggunakan buah-buahan dan tambah sahaja dalam sushi itu, kita tukar kepada bentuk patch dan seterusnya kami mendapat apa namanya panggil pendapat daripada orang ramai, lalu kita menghasilkan fruit leather. Dan masa kompetisi kami pada ketika awal tu, kami buat fruit leather dan seterusnya kami cuba untuk membuat flakes menggunakan buah mangga untuk diletakkan dalam sushi kami. Sekarang permasalahan bila mana kami gunakan flakes,
kami tak tahulah cara untuk membuat flex tersebut. Cara membuat flex. Dan kami juga memilih nama idea ini tersebut dengan nama Fruity Sushi. Seperti yang diketahui, sushi ini sekarang di Malaysia telah digemari oleh penduduk Malaysia sendiri, iaitu untuk memakan sushi lah. Orang Malaysia dia bergemar makanan-makanan daripada luar. Jadi kami menarik perhatian orang ramai seperti warga-warga remaja muda supaya makan makanan yang lebih berkhasiat daripada makanan-makanan ringan yang terdapat di pasaran luar sana. Nama idea kami ini menggunakan fruit sushi dan juga buah-buahan. Buah-buahan sekarang seperti yang diketahui lah, Malaysia merupakan antara pengeluar produk buah-buahan tempatan yang banyak. Lalu kami mengambil insentif daripada buah-buahan tersebut untuk kita menggunakan buah-buahan yang telah ada dekat buah-buahan tempatan ni dan tidak campur aduklah dengan buah-buahan daripada buah-buahan luar seperti buah mangga, buah rambutan. Mungkinlah suatu hari nanti kita menggunakan buah-buahan yang macam banyak ataupun lambangkan banyaklah buah seperti buah banana, apa ni, buah pisang, pisang, buah pisang dan lain-lain lagi. Dan kenapa idea ni dipilih? Kami kita tahu bahawa buah-buahan apa tu pun kami memilih idea tersebut. Fruity sushi ni seperti yang saya katakan, dalam kalangan kami ramai yang tak suka buah-buahan, ramai yang tak minat kepada buah-buahan ni sebab dia sekarang kita bosan dah makan buah-buahan ni. Jadi kami tukar inovasi tersebut, letak di dalam sushi supaya remaja sekarang gemar untuk memakan sushi. Dan kita kalau boleh, kami sebagai pengeluar ini mengeluarkanlah produk ni supaya terkemukalah, boleh menjadi satu nama, seperti satu produk yang kita boleh bawa ke pasaran di luar sana. Terima kasih. Dah panjang sangat tu cerita. Minta tu minit. Ada wakil lain. Ada satu lagi. Jadi tanya lagi. Yang idea lagi satu mana ya? Kumpul lagi satu. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Iqbal bin Abdul Fatih daripada kumpulan kedua, yakni kumpulan Kukrak. Jadi nama produk kami ni Kukrak. Kuk Womerak kan. Daripada Kukrak tu WRACK, Kuk Womerak. Mana function ataupun fungsi produk kami ni adalah mana untuk mengekalkan jangka hayat makanan. Sama itu kita nak panaskan makanan lah dan kita nak simpan makanan tu. Kita nak panas makanan tu, sama itu kita nak simpan makanan tu. Gitu. Jadi kita sini masalah ni lah. Kita ni untuk kita nak simpan makanan tu lah. Mana makanan kita ni untuk cepat basi. Jadi kami ni telah keluarkan satu produk, yakni food rack ni, mana kita boleh untuk simpan makanan dan kita juga boleh untuk panaskan makanan. Gitu. Jadi produk kami ni lah, untuk permulaan ni produk kami ni sedikit lah kira-kira produk kami ni luar dia ni dibuat pada plastik dan dalam dia buat aluminium. Dan ni untuk simpan makanan lah, kita ada ruang untuk simpan makanan. Lepas tu untuk panaskan makanan pula, kita menggunakan mentol aku lah. Padahal untuk kita mengeluarkan haba daripada cahaya tu sendiri. Gitu. Jadi cumalah masalah daripada kumpulan kami ni lah untuk setakat ni, mana suhu daripada lampu tu kita tak dapat kawal lah. Yang keduanya, haba tu juga mengeluarkan toksik daripada plastik. Toksik daripada plastik tu sendiri. Jadi InsyaAllah lah nanti akan ada penambahan daripada kumpulan kami. Jadi produk ni dalam pembangunan ke atau dah siap? Jadi produk ni dalam pembangunan lagi lah. Okay, baik, terima kasih banyak. Sekolah, sekolah mana tadi? Sekolah Muhammadiyah. Okay, Muhammadiyah. Terima kasih banyak.
So sekarang kita ada satu produk yang bukan makanan. Okay. Menarik, menarik. Next boleh kita dengar dari kumpulan Cikgu Fatin Jaafar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nama Jasmina binti Azharuddin daripada Sekolah Ma'ahad Tahfiz Al-Quran Darussalam Sa'adah dan Banat Kelantan. Nama idea jualan kami ialah Biscuit Bread. Kenapa idea ni? Kerana semua masyarakat boleh menikmati kenikmatan roti, tidak kira sama ada dalam golongan remaja ataupun golongan emas ataupun kanak-kanak. Deskripsi idea kami ialah kami menggunakan stevia untuk menggantikan gula kerana stevia ni dia dapat mengurangkan penyakit yang berisiko seperti kencing manis, diabetes dan lain-lain. Berapa ramai pengguna pula setakat jualan kami di Balai Islam Kelantan pada festival stamp tahun lepas, kami menerima lebih daripada 30 pembeli dan mungkin kami akan membuat pembaharuan untuk idea dan jualan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Alia binti Muhammad Abdul Aisam daripada Ma'had Tahfiz Al-Quran Darussalam Sa'adah. Nama idea kumpulan kami, Juice Queen. Kami memilih produk ini untuk membantu masyarakat yang berpenyakit darah tinggi. Kami menggunakan kayu manis, yogurt homemade dan stevia. Kami juga menggunakan buah pisang dan buah mangga. Okay. Deskripsi idea sikit. Okay, itu saja. Itu saja, okay. Kalau bagi nama mudah produk anda, apa boleh tahu tak? Yang produk Juice second. Queen. Yeah? Juice Queen. Juice Wee. Okay. Queen. Alright. Okay, terima kasih banyak dari sekolah Cikgu Fatin Jaafar. Next dari sekolah Cikgu Nick dah ke belum? Okay, tak apa. Alright. Thank you so much guys for the insightful sharing. Which means sekarang ni saya dah dapat sedikit sebanyak pemahaman berkaitan dengan produk dan produk lah. Basically anda semua sedang buat produk. So ada a few things yang saya nak touch, and kalau kata anda boleh bergerak mengikut feedback ini, ini akan lebih memudahkan anda untuk mendapatkan rakan kolaborasi dari industri dan sebagainya. Okay, kami faham yang dari sekolah anda tidak mungkin ada kekurangan dari segi kekuatan ataupun modal ataupun dari segi kepakaran untuk mencipta produk inovasi anda ini. Tapi jangan risau, disebabkan itu kita nak belajar hari ini bagaimana cara untuk kita explain to people supaya tak kisah investor ke atau anda masuk mana-mana pertandingan lepas ni ke, boleh gunakan slide deck ni dan anda tahu cara yang sebenar. Okay, so itu adalah impian kita lah di pengakhiran program pada hari ini. Cumanya untuk feedback, beberapa produk yang saya dah dengar tadi, saya respon terus lah. Mana yang saya respon terus ni kira lucky lah sebab saya dengar secara detail. Alright. For first is jam pineapple dan juga belimbing tu is a good idea, dan saya suka yang anda ada direction untuk lihat ianya kepada sachet. Tapi kalau boleh jangan jadikan dia macam sachet yang kopi ke ataupun produk-produk kesihatan. Cuba cari sizing yang lebih kurang macam sos kalau kita beli dekat KFC ke, kat MacD ke. So those kind of sachet sesuai. But if you guys lebih nak stemkan benda tu, cuba search macam mana Jepun buat dia punya sos. Sekarang sos dekat Jepun dah boleh just picit and then dipatah and then sos tu akan keluar terus. So maybe that is one of innovation yang korang boleh terapkan dalam idea korang, which is I rasa bagus to introduce to people dengan our local taste. Okay, so congratulations on that. And then second, for sushi buah, ustaz yang ceramah banyak lebar tadi kan, it's good, but in terms of pitching, kena ingat kita ada format.
Which kalau kata satu minit je cakap. Kalau kata lima minit je cakap. So audience tak ada masa untuk dengar semua benda yang you sharing. And remember, the pengakhiran communication adalah for audience to understand on what is the message yang kita bagi dan apakah hasrat kita untuk mereka buat. Okay, so that is how we want to communicate better. But walaupun dari segi perbebelan yang sangat panjang tadi, saya dapat catch a few keywords yang saya rasa menarik lah, dan saya faham yang anda semua sekarang ini masih dalam pembangunan produk, dan saya harapkan sebelum bulan 6 nanti, masa kita jumpa nanti, produk anda dah berada dalam fasa prototype lah, supaya kita boleh bantu untuk the next phase. In terms of sushi buah ni, saya dengar yang anda kata nak buat fruit flake kan. So saya rasa itu adalah satu interesting idea, which means pasarannya sangat besar. Which kalau kata anda berjaya untuk membuat fruit flake, bayangkan anda boleh supply to industri superfood dan juga food industri yang lain. Contohnya anda boleh start masuk ke industri biasa, contohnya orang-orang yang buat western food yang jual tepi jalan, anda boleh supply to that. Or let's say anda nak go bigger, anda boleh partner up with Domino's sebab mereka memberikan chili flakes. Why not give them also pineapple flake ataupun buah-buah mangga flake ke? So you guys can go towards that direction kalau berminat, berbanding dengan sushi buah. Sebab satunya, bila orang makan sushi, orang tak cari benda manis, orang cari benda savory. So it will melanggar hukum lah eh. Macam makan nasi dengan buah. So fikirlah benda tu sebelum kita buat sesuatu. Okay. And again, idea yang tentang fruit flake tu, saya rasa potensi dia sangat besar, dan mungkin ada banyak industri yang bersedia untuk membantu anda. Alright. And for others, contoh macam fruit wrap. Okay, fruit wrap tu salah satu inovasi yang saya rasa sangat brilliant. But in terms of technology, mungkin Dr. Mas lepas ni boleh introduce any university yang boleh advise their schools on how to do it better lah. Saya faham yang mungkin anda gunakan lampu, mungkin dia punya heat sensor tak cukup elok. What you can do is after that maybe boleh guna heat wave macam dekat dalam microwave juga. So maybe for future collaborate, you guys need to really understand lah, faham betul-betul berkaitan dengan produk anda and apa yang anda nak customer anda dapat bila gunakan produk anda. So itu adalah kita punya main kiblat. So to do that, I advise you guys, tolong jangan lari daripada apa yang kita akan share hari ini. Please follow the guideline yang kita akan berikan hari ini. Okay, boleh ke? Kalau boleh, komen boleh dalam chat box. Kita akan teruskan dengan slide seterusnya. Boleh ke? Maaf cik, maaf eh. Siapa tu? Cikgu Nik. Okey Cikgu Nik, ya. Tadi Encik rasanya terlepas pandang untuk grup kami yang pertama, yang baja tu. Ada feedback ke? Okey, berkaitan baja ni pun sebenarnya dia bukan benda yang baru cik. Okey, so jujur saya cakap lah, untuk semua produk, ada satu produk je yang betul-betul baru, which is food wrap. Okey, baru as in it has a value of innovation. So for you guys, okey saya letakkan awal-awal eh. Tak kira lah yang saya sentuh atau tidak, ini yang anda kena letakkan dalam diri anda memulai sekarang. So bila kita kata sekarang, tolong letak, tak kisah cikgu ke student ke, ini adalah step first for you guys to venture into entrepreneurship. Okay, so benda pertama sekali yang anda kena tahu adalah produk anda dah ada orang buat kat luar. Okay, but what makes you different daripada mereka adalah tiga benda lah, which kita panggil dalam value proposition. Jadi kita akan belajar. Okay, dan ada tiga perkara yang anda kena tahu, which is yang membuatkan produk anda dipilih berbanding produk lain adalah adakah produk anda lebih baik daripada produk orang, ataupun produk anda memberikan servis yang lebih cepat, ataupun anda adalah pilihan yang lebih murah untuk orang gunakan di luar sana. So tiga cara itu sahaja cara untuk orang ataupun customer define dan pilih mana produk yang mereka pilih, right? So for untuk baju tu, kita ada satu barulah, dia baru nak buat, baru nak start, but they are quite big in terms of they dah supply for like restaurants and anything else lah. So apa yang dia buat adalah dia bukan setakat fokus kepada baju, dia ada juga lah ladang tanaman yang dia fokus untuk supply. So I think you guys do a good thing, which the pain point is
asrama memang banyak buang makanan. Mungkin anak waktu malam kita bertengok kat tong sampah sangat banyak. So apa yang dibuat oleh your competitor, saya akan bagi link lepas ni, boleh keep in touch with me. Your competitor is actually collecting sampah-sampah ini mengikut jenis makanan. Okay, so contohnya ada ayam pulang ke apa, makanan basah dia letak satu side, and then nasi satu side, and then maybe barang-barang yang boleh recycle satu side. So that is macam mana dia buat business dia. Until dia boleh jadi baja, until dia boleh jual ke orang. Okay, so try to think end to end. Jangan fikir permulaan je idea kita bagus ke apa. Okay, so that is how kita boleh move forward. Alright, so I hope Cikgu Nick punya sekolah Hurifah, man, the students yang buat baja tu. Alright, okay, so terima kasih. Sama-sama. We go next. Alright, so this is the only thing, benda-benda yang anda kena letakkan dalam slide deck. Okay, tidak perlu nama lain, tidak perlu perkara-perkara lain kecuali perkara-perkara ini. Okay, benda ni saya kena ingat banyak kali lah, sebab even though student university pun kadang-kadang terlepas pandang benda ni. So kepada anda yang lebih muda dan lebih cerah pemikiran, tolong dengar cakap ni, ikut je benda ni, sebabkan kalau kata anda dah dapat menyiapkan kesemua perkara ini, maka anda mudahlah untuk masuk partner dengan lain, ataupun anda nak jumpa investor, ataupun nak jumpa collaborator industri. So apa benda yang kena ada adalah nama, idea dan tagline. So it's just a logo with you guys punya tagline. Saya tak nak anda letak nama yang berat-berat and then nak explanation logo, no need. Okay, so kita akan go lepas ni. And then penyataan permasalahan ini, kita tengok lepas ni kenapa dia penting, and then solusi, which is your product, and then bagaimana solusi menyelesaikan masalah, how does your product selesaikan masalah yang anda dah nyatakan tadi. And then tawaran nilai dan analisa pesaing, ini yang saya cakap tadi, kita kena kenal pasti siapa yang dah buat barang yang sama and ada dekat luar sana. And then model perniagaan, ini bukan BMC, bukan business model canvas, bukan, but it is how do you charge your customer, ataupun bagaimana anda mengenakan bayaran kepada customer anda. And then maklum balas pengguna, ini adalah di bahagian kalau kata produk anda dah siap dan ada permintaan dari luar, boleh letakkan dekat sini. Ataupun kalau kata produk anda masih dalam fasa prototype, apa yang anda boleh lakukan adalah dapatkan feedback daripada orang-orang yang dah mencuba produk anda, dan apakah nilai tambah yang mereka cadangkan. So boleh letakkan di dalam maklum balas pengguna. Dan yang terakhir sekali adalah permintaan, berapa banyak yang anda perlukan untuk cover basically tiga benda. Okay, so saya tak nak dengar benda lain lah. Satunya raw materials, which barang-barang basah yang anda perlukan atau barang-barang kering yang anda perlukan untuk menyiapkan produk anda, ataupun barang-barang teknikal lah for the product. And then second thing is operational cost, which you guys punya gaji, and then the operation untuk daftar IP, daftar tu, daftar ni, semua benda kena tengok. And then the third one is the cost for the development of the product itself. Okay, R&D, teknologi, apa benda, semua benda tu you kena letakkan and include. Let's say how much yang you guys nak minta, and then benda itu kena anda portraykan lah, berapa banyak pula saham syarikat nanti yang anda akan berikan kepada orang. Ataupun kalau kata anda masih berada di fasa awal perniagaan, tak ada lagi benda-benda serius ni, apa yang anda boleh buat adalah mungkin dalam masa 3 tahun anda boleh kongsi royalty produk bersama dengan investor anda. Itu mungkin tawaran kepada investor lah yang mungkin berminat dengan produk anda. Okay, so kalau kata ada apa-apa soalan boleh tanya terus ataupun di chat box. Alright. So next is the first page. Okay, ini adalah muka pertama. Okay, so nama, idea dan tagline. Logo yang baik adalah tersendiri, sesuai, praktikal, grafik dan bentuknya ringkas. Alright, dan ia menyampaikan message yang dimaksudkan oleh pemilik. So tips untuk mencipta logo yang baik ada beberapa, iaitu pertama, maksimumkan 3 warna saja. Okay, jangan banyak-banyak. Alright, dan kalau anda boleh tengoklah dekat logo-logo antara pemegang pasaran yang besar, kita boleh tengok macam Lotus. Okay, kita boleh tengok Lotus, colour dia apa? Hijau, kuning, putih. And then kita boleh tengok McDonald's. McDonald's colour dia apa? Merah, kuning, putih. KFC, merah, putih, hitam. So benda-benda tu. So you guys kena decide right now logo macam mana yang anda nak buat. Okay, yang penting kena ingat bila orang pandang logo kita, dia terus tahu company kita buat apa, ataupun pandang logo kita
dia tahu produk kita produk apa. Contohnya kena tengok macam Twisties, Gardenia, those big brand, dia ada satu logo and satu tagline saja. Okay, and let's say kita ambil tagline Nike, just do it. Okay, so orang bila dengar just do it je, terus kita ingat Nike. Ataupun kita boleh tengok KFC, finger licking good. Okay, benda-benda yang direct orang untuk bila pandang logo anda dan baca slogan, untuk terus faham apa yang anda offer. Right? So jangan create logo yang terlampau out of space sangat. Nanti anda rasa macam, oh logo aku ni dah cantik, logo aku ni, inilah dia yang terbaik. But remember, orang yang membayar adalah customer. Okay, so kalau kata idea anda gempak macam mana pun, tapi orang tak nak, pun tak bagus. Alright? So this is how saya buat contoh lah. Okay, this is from the last year punya batch. Saya rasa ianya relevant lagi untuk saya gunakan pada tahun ini. So sebabkan banyak produk makanan kan, so this is how makanan punya cara untuk kita buat slide stack. Okay, the first part is that anda perlu ada nama kita punya program lah, which is Business Pitching Coaching Workshop 2023. Okay, ni untuk contoh 2022 eh. Alright, so tengah-tengah ini letakkan logo anda, and then bawah ini letakkan tagline. Alright, so wajib untuk anda buat benda ni sebabkan ingat orang nak terus faham apa benda yang anda nak offer. So bila orang tengok ni, oh pisang, makan sekali syok berkali-kali. So mungkin orang tak faham sekarang ni, ataupun yang anda boleh buat adalah create orang punya pertanyaan berkaitan dengan produk anda. So bila dia tengok makan sekali syok berkali-kali, kenapa pisang? Okay, so kita boleh go directly to our problem statement. Alright, so ada apa-apa soalan nak berkaitan dengan logo? Kalau ada, boleh tanya kat chat box atau terus on mic. Ada soalan? Tak ada ke? Tanyalah logo tu. Buat makanan, maksimum buat makanan. Kalau tanya soalan boleh? Saya daripada Mahmud lelaki. Soalan pasal kumpulan satu. Seperti yang diketahui lah, saya ni macam berbahan ni tak sesuai lah untuk sushi ni. Dalam sushi. Jadi bagaimanakah kami ni dalam mengekalkan produk-produk buah-buahan tempatan ni untuk dikomersialkan? Cadangan lain. Macam saya cakap tadi, awak dah point out satu point yang saya rasa boleh jual sangat, which is fruit flake. Awak tahu tak Domino? Tahu-tahu. Kan kita selalu dapat chili flake kan? Yang kita boleh tabur dekat pizza tu. Dia buat benda yang sama tapi buah. Faham tak? Faham. So cuba venture to that, right? Okay. Alright, so if there's no other question, kita boleh go to this next slide. Okay, dah lepas slide logo. This is the second one, which is pernyataan permasalahan. Okay, pernyataan masalah adalah teras deck idea anda. Pastikan pendengar merasa melihat masalah yang telah anda kenal pasti. Okay, so kenapa kita kena follow this format? It is because investor, dia lebih mudah faham apabila anda berjaya untuk kenal pasti siapa yang mengalami masalah, apa masalah yang dihadapi dan kenapa masalah itu berlaku. So tiga benda ini sangat-sangat krusial untuk investor tahu yang anda sendiri faham tentang masalah anda. Kenapa kita kena tahu siapa yang mengalami masalah? So sebabkan saya dah dengar tadi, boleh kata hampir semua cakap produk kami ini sesuai untuk semua lapisan masyarakat. Okay, so saya nak teruskan dengan cerita lah. Okay, dekat sini saya nak tanya, semua tahu tak pasal Grab? Grab yang kereta tu, tahu tak? Kalau tahu boleh jawab tahu ataupun komen kat chat box ke? Tahu. Terima kasih untuk jawapan. Soalan saya yang pertama, Grab pada awal-awal penciptaannya, anda agak-agak, apakah fungsi pertama yang mereka ada di dalam application mereka?
Boleh tak sesiapa jawab? Kalau malu, boleh jawab kat chat box. Kalau tak malu, boleh buka mic. Tahu. Bukan tahu jawapannya. Okay, so saya cepatkanlah. So untuk mengetahui semua, Grab pada awal penciptaannya, dia hanya menyelesaikan satu masalah, which is dulu bila orang nak bergerak dari tempat A ke tempat B, orang takut tau. Sebab bila kita naik teksi, ni zaman dulu lah, tak tahu, korang muda-muda ni tak tahu kot. Mungkin saya cikgu ni, sama bayi dengan saya, tahulah benda ni. Bila kita naik teksi je, kita dah mula kenakan, dikenakan charge sebanyak RM3 atau RM5. Dan setiap teksi, kalau saya boleh kata serkap jarang ni lah saya ni, mereka punya teksi meter itu adalah customised ikut dia punya driver. So anda tak tahu berapa sebenarnya charge untuk anda bergerak dari tempat A ke tempat B. Okay, so let's say saya nak pergi dari Wakaf CIA ke KB Mall. Zaman dulu saya tak boleh tahu berapa ringgit yang kena. Kena ready lah at least RM50. So mungkin meter tu laju atau mungkin meter tu lambat. But Grab nampak ini satu masalah yang sangat besar. Okay, so apa yang mereka buat adalah mereka sediakan satu platform di mana pengguna-pengguna taksi yang memerlukan perkhidmatan taksi mengetahui tentang berapakah jarak dan nilai yang sebenarnya mereka perlu bayar, dan juga profil driver yang akan mengambil mereka. So benda itu saja yang mereka settlekan, which is untuk gerak dari point A ke point B. So untuk anda semua, saya faham yang anda ada visi yang sangat besar, which is anda nak semua orang guna produk anda. But remember, dalam dunia ini, even though produk-produk yang sangat-sangat besar pun, mereka specific to its customer. You boleh tengok dekat Apple, tengok-tengok dekat Samsung, Tesla, and syarikat-syarikat besar ini, dia tak ada beza pun dengan kita. Ada dua kaki, dua tangan, satu kepala. So benda yang sama je kita boleh ikut dan follow. So kita follow lah mana yang dah betul-betul berjaya. Kenapa kita nak follow yang tak berjaya? Okay, so for the first part, untuk anda semua, kenal pasti betul-betul siapa yang betul-betul mengalami masalah yang anda dah kenal pasti tu. Okay, and apa masalah yang mereka sedang hadapi. So let's say kita ambil contohnya food rug. So food rug, katakan produk anda, siapa yang mengalami masalah anda adalah peniaga-peniaga restoran yang berprofil jualan RM1,000 ke bawah dan berniaga daripada pukul 9 pagi ke 10 malam. Okay? Apa masalah yang mereka hadapi? Masalah mereka hadapi adalah makanan yang mereka sediakan cepat sejuk disebabkan ketiadaan tempat tempat penyediaan makanan. Okay? Dan kenapa masalah itu berlaku? Sebabkan tiada teknologi ataupun tiada ruang untuk mereka mendapat ataupun menyediakan makanan tetap panas untuk customer mereka. So itu salah satu cara yang anda perlu betul-betul fikir, siapa yang betul-betul mengalami masalah anda yang anda ada, yang anda kena pasti, dan terangkan apa masalah yang mereka hadapi dan kenapa masalah itu berlaku. So ini adalah contoh penyataan masalah. Okay, so peniaga guna pisang di sekitar kawasan Ceras berumur 30 hingga 40 tahun kehilangan pelanggan. So itu masalah dia, right? Saya dah letak sini umur mereka ataupun siapa profil yang saya nak target dan apa masalah yang mereka hadapi. Pada waktu kemuncak seperti waktu makan tengah hari dan bila petang, disebabkan kebanyakan gerai yang menyediakan makanan bergoreng yang panas sentiasa diserbu. So ini adalah kenapa masalah mereka jadi. Hal ini menyebabkan goreng pisang cepat habis di mana peniaga memerlukan masa yang agak lama untuk menggoreng semula. So nampak tak? Daripada kita beritahu siapa yang mengalami masalah, apa masalah yang mereka hadapi dan kenapa masalah itu jadi, supaya orang boleh terus faham the real profile of your market. Okay? Dan benda ini sangat penting untuk anda kenal pasti supaya anda boleh calculate how large is your market after this. Okay? So ada apa-apa masalah tak tentang problem statement, penyataan masalah? Tak ada masalah ke satu? Tak ada masalah dulu? Tak ada masalah tiga? Alright. So kalau ada apa-apa masalah, jangan adakan masalah tu, cari masalah yang anda nak selesaikan. Alright. So next, kita pergi ke solusi. So buat mereka memahami penyelesaian anda. Pastikan penyelesaian anda menunjukkan kesinambungan untuk menyelesaikan masalah yang telah anda kenal pasti. So biasanya
student tak kisah universiti ke sekolah ke, mereka dah shock-shock kena pasti satu masalah and then dia yakin yang produk dia boleh selesaikan masalah tapi gagal untuk menunjukkan kesinambungan ataupun hubung kait solusi mereka yang betul-betul boleh menyelesaikan masalah mereka kena pasti. So untuk anda semua, jadilah student yang bukan yang saya sebutkan tadi, alright? Which you guys betul-betul kena kenal pasti apa solusi anda. Perkenalkan idea anda untuk menyelesaikan masalah yang anda nyatakan. Contohnya, saya ambil contoh sekejap. Okay, contohnya, bayam cookies, alright? Nilai utama solusi anda mengetengahkan rasa sayur yang berkhasiat dengan kaedah yang lebih menarik, contohnya. Okay, so nilai utama solusi ni kena anda beritahu terus apa benda yang orang akan nikmati kalau mereka gunakan solusi anda. Dan ingat solusi ni adalah kesinambungan daripada penyataan masalah. So ini adalah contoh saya buat yang tepung goreng pisang saya tadi. So tepung pisang, sejenis tepung goreng rengup yang boleh memasak pisang dan berbahan lain sepatas 30%. Peniaga kini mampu untuk melayan semua pelanggan disebabkan kaedah penggorengan yang pantas. So benda ini anda kena directly bawa mereka, tadi dah rasa masalah tu, dah kenal pasti, oh pakcik umur 34 tahun yang ada masalah ni, dah bawa mereka rasa masalah apa yang mereka hadap, terus bagi mereka ubat, which is your solution, right? And remember untuk letakkan value supaya mereka faham kenapa barang anda ini boleh selesaikan masalah yang mereka hadapi, alright? Faham ke faham ni? Senyap je semua. Kalau faham boleh komen yes tak kat chat box ataupun dah macam zombie kampung pisang. Alright, good good. Okay, so saya harapkan anda faham, betul-betul faham lah sebab lepas ni kalau tak betul lah kita babak semua, right? Next, bagaimana solusi menyelesaikan masalah? So dekat slide ni anda kena faham kena sedar diri yang kita ni produk baru tau. So anda kena tunjuk kepada mereka dengan tuduhan proses apabila pengguna menggunakan produk anda. So langkah satu, tunjukkan solusi anda. And then langkah dua, tunjukkan tuduhan proses. Dan langkah tiga, tunjukkan penyelesaian. So saya faham yang mungkin anda semua macam, bang, saya punya produk adalah makanan, saya punya produk adalah jus. Okay, so dekat sini, saya tak nak anda tunjukkan bagaimana cara anda buat barang anda. Tapi saya nak anda tunjukkan bagaimana cara pengguna gunakan produk anda daripada mereka sakit mungkin bila minum jus yang gabung-gabung tadi tu boleh jadi sihat. Alright? So, anda mungkin nak tertanya-tanya, bang, takkan saya nak buat macam tu je? Okay, so contohnya saya tunjukkan macam contoh tepung goreng pisang. Because it is a product yang kena ada reaction. Okay, which means yang customer kena buat something baru dapat dia solution. Okay, but ini adalah kalau kata food wrap sesuai buat macam ni. Okay, so untuk food wrap, apa yang saya nak sedangkan untuk anda adalah ambil gambar produk anda tu, tunjukkan daripada proses, contohnya daripada gambar produk saja. And then next step is that cara untuk masuk, berapa banyak je boleh masuk. And then next step is that ada swiss nak kena pusing ke. And then next step, berapa lama boleh letak dalam food wrap tu. And then customer happy. Okay, so for you guys yang rasa macam, bang, saya punya buat baju macam mana kan, takkan nak explain ke orang semua kan. So remember untuk setiap produk yang besar dekat dunia ni, mereka buat cara mereka sendiri. Okay, so apa saya maksudkan dengan cara mereka sendiri ni? So apabila anda berjaya mencipta cara untuk menggunakan produk anda, maka dengan mudahnya anda boleh buat iklan lepas ni untuk produk anda. So salah satu penerangan saya adalah, kalau kata anda fokus on cara untuk mencipta penggunaan produk, kita boleh tengok contoh dekat Oreo. Okay, Oreo macam mana cara yang sebenarnya biskut krim biasa je, okay, sama je macam kering U dan sebagainya lain, but orang sekarang dah terdidik bila nak makan Oreo kena putar and then jilat and then tutup balik celup baru makan. Okay, and then contohnya Mami Monster kena buka and then letak serbuk, renyuk, goncang, makan. Okay. And then ada a few lagi lah produk-produk dekat luar sana yang tunjukkan contoh macam mana cara menggunakan produk mereka. So for you guys yang rata-rata buat makanan and also baju tadi, please do like that. Okay, imagine the best creative way to use your product and kena ingat
andalah orang yang kena meyakinkan pengguna anda, cara untuk menggunakan produk anda dengan paling efektif adalah dengan cara anda. Okey? Sebab korang je tahu macam mana minum yang terbaik, jus tu berapa banyak kena minum baru dapat that kesan, or berapa banyak baju yang kena gunakan untuk dapat that kind of quantity of buah ataupun sayur. Okay, so tetapkan benda tu. Okay, boleh ke boleh? Tak dengar suara zombie, boleh ke boleh? Boleh. Macam zombie lah kau ni. Okay, next. So ini adalah tawaran nilai dan analisa pesaing. So jadangan nilai memberitahu prospek mengapa mereka perlu menjalankan perniagaan dengan anda dan bukannya pesaing anda, dan menyatakan manfaat produk atau perkhidmatan anda jelas dari awal. So ini benda yang saya touch awal-awal tadi. So kalau kata dalam bahasa Inggerisnya, tawaran nilai ni adalah value proposition. Okay. And analisa pesaing ini adalah analisa pesaing, competitor analysis. Okay. So kenapa kita kena buat benda ni? Sebabkan investor ataupun market kena tahu yang anda ni siapa sebenarnya. Sebab kalau kata anda tak kenal pasti mana-mana kompetitor dekat luar sana yang buat benda sama dengan anda, maksudnya produk anda still baru, which ada beberapa pros, ada beberapa cons. Okay, but so untuk anda meletakkan diri anda lebih daripada pesaing-pesaing yang anda telah kenal pasti, okay, macam mana nak kenal pasti pesaing ni? So cara je mudah je, anda tengok value yang anda berikan ataupun nilai yang anda berikan kepada pelanggan anda. Contohnya kalau kata minum apa tadi kita tadi ya, saya tak sebut kan, kau majuk kan, minum stevia dapat kurangkan kadar keterbolehan dapatkan diabetes sebanyak 50%. So benda tu, value tu kena cari siapa, mana lagi produk yang buat macam tu. Okay, tu cara kita cari analisa pesaing kita. And then dah kenal pasti, anda kena tengok pula inilah cara kita untuk letakkan produk kita lebih baik daripada orang. So ada tiga jenis tawaran, which is yang saya dah sentuh ni, which is lebih baik, lebih murah dan lebih pantas. So let's say kopi buah. Okay, kopi buah. Dalam produk anda mengandungi pelbagai jenis buah yang dapat memberi benefit yang lebih kepada customer. So let's say that is your tawaran, which is lebih baik. So itu cara kita gunakan, lebih baik. So dalam graf ini, bila anda buat contohnya kopi buah, anda kena letakkan anda paling kanan atas. Okay, sebabkan let's say kandungan nutrisi yang banyak and then menggunakan buah-buahan tempatan. Itu adalah dua perkara yang anda lebih baik daripada competitors anda. So letakkan juga orang yang guna benda sama, mungkin mereka menggunakan buah-buah luar negara ataupun mereka merupakan orang-orang yang gunakan kopi dengan base-base yang lain ataupun menggunakan kopi buah juga dan harga mereka lebih mahal. So benda-benda tu anda boleh letakkan sebagai tawaran nilai dan subsidi. Alright. So ini contohnya untuk tepung pisang, saya letakkan beberapa, tapi untuk anda semua saya cadangkan letak dua saja. Okay, so dalam ini saya boleh letakkan harga yang optimum dan gorengan batas. Okay, so saya letakkan ada tepung tepung roti, tepung kacang dan tepung pokok kat sini. Dan tiga-tiga ini merupakan kompetitor yang menghasilkan value lebih kurang sama kepada customer, but in terms of saya lebih baik disebabkan pengalaman menggoreng lebih pantas. Okay, so saya lebih baik disebabkan itu. Satunya, produk saya lebih optimum dan gorengan pantas menggunakan produk saya. Okay, so faham tak tentang keutamaan produk ni? Kalau faham, sebut faham. Mudah. Alright, so next is model pendapatan. So ini yang saya sebut tadi. So siapa yang buat benda yang saya cakap lepas ni dan anda cakap faham tapi lepas ni saya nampak benda ni, maksudnya anda betul-betul tak faham. Okay, kecewa saya nanti. Right, so this is model pendapatan ataupun dalam bahasa Inggerisnya kita panggil business model. So jelaskan apakah model pendapatan anda. So anda kena ingat dalam dunia ni, kalau kata anda buat produk and then you didn't charge your customer, that is called charity. So lebih baik korang buat social entrepreneurship ataupun buat NGO, right? But for a good company, you guys kena understand betul-betul apakah cara yang terbaik untuk anda charge customer anda. Okay, so let's see, kita tengok dekat sini, saya letakkan terus beberapa contoh untuk business model. Let's say you guys buat produk, ada beberapa cara lah. If you guys do yang some kind of technology related to it,
You guys boleh tengok dekat belah kiri. Dekat kiri kita ada freemium, mailing, AdWords, SaaS, upsell dengan ancillary. And then untuk physical dia ada biasanya buat upsell, mailing list, warranty, service and ancillary revenue lah. But for you guys untuk produk, okay, so jangan risau lah macam oh benda belah kiri kan, jangan risau. Kita pergi belah kanan. So apa yang korang boleh buat adalah letakkan berapa harga jualan per produk, okay. And let's say you guys do business model yang akan buat supply yang besar, okay. And maybe ada MOQ, berapa jumlah MOQ yang biasanya orang kena bayar. Let's say lah, kalau kata kalau nak dapatkan produk, let's say baju tadi, kena order lebih daripada 100 produk. Baru kita boleh buat produk tu. So, for that, letakkan berapa jumlah MOQ yang mereka kena commit lah. Okay? And then referrals, ni contohnya ada company ataupun ada klien yang nak gunakan service anda, they refer you guys to ada orang yang lain. Ataupun you guys boleh jadi orang yang refer kepada bisnes yang lain lah. And then add-on services, contohnya yang tadi buat food rack tu, boleh add-on services macam Kowi, kita ada maintenance kan setiap 3 bulan. So you guys can do the same tu. And then boleh tengoklah apa lagi yang sesuai dengan produk dan bisnes anda. Okay? So contohnya untuk model pendapatan bagi pisang ni, ada dua, which is jualan terus. Kalau customer nak beli terus adalah RM20, kita akan bagi sekali demo masakan secara fizikal dan bantuan komuniti selama sebulan. And then kita ada juga package untuk agent dan stockist, which is RM8 dan RM12, memberi commission sebanyak berikut mengikut turutan dan demo masakan secara virtual. So untuk anda semua, bila kata letak harga barang tu, letakkan juga apa benda yang mereka akan dapat benefit-benefit yang lain. Alright? Faham ke untuk model pendapatan? Faham. So kita explain sikit. So tak kenal maka tak cerita, nama saya Muhammad Ani Azamin. Boleh panggil Ani Amres ya, saya CEO untuk Youth Ventures Asia. Jadi company kami fokus untuk membantu anak-anak muda seperti anda lah untuk mencapai dua benda, which is career career ambition dan juga entrepreneurship ambition anda. So selamat kenalan, boleh follow lah saya dekat TikTok dan Instagram dan juga Facebook. And then untuk pengetahuan anda, tahun lepas saja kami dah berhubungan dengan 2,000 lebih youth dan telah menyampaikan lebih 160,000 grant dan juga opportunity kepada youth dan lebih 5,000 minit contact dengan youth. Dan kita ada platform untuk anda semua layari, which is www.youthventures.asia. Dia merupakan satu platform yang anda boleh baca artikel, plus anda boleh spend a time lah kalau kata ada grant ke ada opportunities dekat luar negara. Do that lah untuk anda lebih tahu tentang dunia ni. Kita banyak empat pillars, sebanyak empat pillars yang kita fokuskan, which is entrepreneurship development, USC dan IDHEC dan juga program seperti inilah. And then career development, kita ada Tino Ventures dan GYB, placemaking lorong belakang. Kalau kata korang datang saya berjaya one fine day, datang lorong belakang setiap Sabtu, kita ada pasar dekat sana. And then media design, alright? And then ini adalah kami di Cyberjaya. Kalau kata ada apa, boleh hubungi kami di www.youthventures.asia. Alright, terima kasih untuk mendengar iklan. So kita akan bergerak terus ke next slide, which is maklum balas pengguna dan permintaan pasaran. So anda kena sertakan maklum balas pengguna dan permintaan pasaran sedia ada terhadap solusi anda agar pelabur tambah yakin dengan solusi yang dicipta. So jika ada, letakkan tiga perkara inilah: maklum balas pengguna berpuas hati, maklum balas pengguna tetap, maklum balas penambahbaikan ataupun MOQ permintaan pasaran. So saya difahamkan rata-rata masih tidak mempunyai pelanggan lagi. So apa yang anda boleh buat sekarang adalah buat Google Form ataupun any kind of form dan ceritakan sedikit berkaitan dengan produk anda dan tanyakan kepada mereka adakah harga dan value yang anda berikan itu mampu menarik mereka untuk menjadi anda punya bakal customer. Okay, so itu adalah cara yang termudah lah sebelum bulan 6 ni untuk kita bertemu dan anda siapkanlah beberapa kerja yang sepatutnya. Alright, faham ke untuk maklum balas? So contohnya Aminah Binti Kasim, tempoh pisang ini memang pilihan saya dari awal, produk ini dilancarkan, harga optimum dengan kualiti hebat. So maklum balas seperti ini pun boleh digunakan kalau kita ada feedback yang bagus berkaitan dengan produk anda. Alright, so ini adalah untuk menambahkan keyakinan pelabur lah berkaitan dengan produk anda. So next is last slide ataupun permintaan, which is anda kena yakinkan bakal pelabur anda untuk melabur kepada solusi menggunakan tawaran saham dan pulangan berbaloi. Macam saya terangkan pada awal tadi, anda kena ingat pelabur ni tak nak letak duit saya saja. Bisnes ni function adalah
dia merupakan satu model, okay, which kita letak duit, and then contohnya kita letak 1,000, dalam masa 3 tahun dia akan bagi kita 10,000. So this model works. Okay, maksudnya anda semua pun ada peluang untuk dapatkan macam tu, ataupun anda akan ada peluang untuk kolaborasi bersama industri yang dah buat benda-benda yang sama dengan anda. So dekat sini kena betul-betul fokus lah, nyatakan jumlah permintaan, beri deskripsi pengguna, kos berhubungan, yang tiga benda kita sebut tadi, raw materials, operation dan juga product development, dan tawaran memberikan saham dengan pertukaran nilai pelaburan. So this is how saya minta untuk tepung pisang. RM50,000 akan digunakan untuk kos operasi dan pembuatan produk. Tawaran memberikan saham 5% daripada syarikat, pulangan sebanyak 10% daripada nilai pelaburan dalam masa 3 tahun. So kena fokus dan spesifik supaya mereka fahamlah berapa banyak yang anda minta dan kenapa nak guna dan apa yang mereka akan dapat. Okay? So itu sahaja rasanya untuk slide-slide kita kali ini. Ada apa-apa soalan tak sebelum kita tutup sesi kita pada hari ini, guys? Okay, saya just nak bagi tahulah kalau kata korang perlukan bantuan secara online, kami ada membantu anda, so jangan risau. So saya share sikit lah cara untuk cari macam mana cara nak kami bantu anda tu. So boleh pergi ke www.newventures.asia. So dekat sini anda boleh bacalah artikel berkaitan dengan entrepreneurship, opportunities yang ada kat luar sana, and banyak lagi lah benda-benda yang anda boleh tengok dekat sini. And untuk lecturer pun, untuk cikgu-cikgu pun, kita adalah beberapa perkara yang anda boleh lakukan dekat dalam juga. So talk to us. Okay, so ini untuk set meeting. So ada chatbox. Okay, so dekat sini ada chatbox, so you guys boleh just tanya apa-apa soalan dekat sini dan kita akan get back to you in 24 hours. Anything soalan lah berkaitan dengan entrepreneurship ke career ke, so you guys are welcome to join our community lah. Alright, so that is all guys untuk hari ini. Kalau tak ada apa-apa soalan, kita boleh tutuplah sesi kita untuk hari ini. Ada apa-apa soalan tak? Kalau tak ada, kita boleh buka kamera jap nak ambil gambar. Okay, mohon buka kamera semua, kita ambil gambar dulu. So itu tutup. Cikgu Mi Adamnya sekolah, Cikgu Anembung, Cikgu Siti Naziha. Okay, Cikgu Lala kamera tak dibuka ya? Alright, semua ready? Okay, pandang kamera, senyum. 1, 2, 3. Okay, satu lagi kita ambil. Okay, ready. 1, 2, 3. Okay, cun. Nanti kan kita akan save di Instagram New Ventures Asia. So, sama juga kalau kata korang nak tengok gambar-gambar ke apa ke, boleh go to New Ventures Asia lah dekat Instagram. Nanti kita akan contact korang dari sana juga. Alright, thank you so much guys for your attention. So meet you guys pada bulan 6 nanti. So semoga perjalanan anda dipermudahkanlah mulai hari ini. Ada apa-apa soalan ingat, boleh guna terus New Ventures Asia, tanya kami di sana terus. Alright, itu sahaja dari saya. Ani Ambas, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Bye. Bye. Terima kasih. In the future, I would really love to pursue a career in technology, and this program really helped me a lot. Program ini sangat bagus untuk development, design thinking. Anak-anak you can boleh belajar graphic design, EVR dan sebagainya. Satu program yang bagus untuk pendedahan anak-anak kita. It's a positive and good program. If you continue doing what you like, you can find a job in the future that's related to what your hobby is. This program should continue so that in future the technology can build up in younger kids too. Yeah.
Innovation best. Innovation terbaik. Innovation is the best.